Assalamualaikum. Bahan-bahan untuk membuat sluring adalah tepung gandum, ini adalah tepung geraham, air, garam, dan yang ini adalah bacon, veggie bacon. Saya selalu guna ni untuk memasak kadang-kadang. So, jom kita mulakan resepi sluring ini ya. Masukkan tepung gandum dan juga tepung geraham dalam bekas ya. Taburkan garam sekali. Dan yang terakhir sekali adalah air. Lepas tu kacau ya, kacau seperti. Nanti lama-lama rasa lenguh tangannya sebab dia makin berat dia bila kacau tepung tu. Adunan tepung tu ya. So just keep on, teruskan kacau adunan tersebut ya. Jangan berhenti ya. Guna timer ya, sebab kita nak simpan adunan ni dalam peti sejuk. Potong bacon ini setengah sentimeter ya. Cairkan margarin terlebih dahulu sebelum kita nak goreng bacon, veggie bacon tu ya.
Masukkan bacon dan gorengkan bacon ini sehingga garing ya. Tu dia, veggie bacon kita pun dah garing. Minyak tu kalau boleh jangan buang ya, tapi saya buang. Sekarang kita panaskan kuali. Sepatutnya kuali tu tak dibasuhkan, tapi saya basuh lah. Sebab saya ni dengan suami tak berapa suka makan banyak minyak. Kalau you tak nak basuh kuali lepas you masak bacon you pun tak apa. Apa-apa jenis bacon ni boleh guna. You nak guna daging bacon BABI ke ataupun tempe ke. Macam saya punya bacon ni asal dia dari kentang dengan peas ya. So tengoklah kalau kat kedai tu pasar-pasar tu ada bacon-bacon yang daripada tumbuh-tumbuhan. Boleh makan, boleh guna. Saya tutup kuali saya ya sebab saya nak biarkan dia pancake tu cepat panas lah. Kalau saya tak guna penutup tu jadi lambatlah sikit. Gunakan api sederhana, lupa saya nak bagi tahu. Gunakan api sederhana ya. Dia makin lama tepung adunan dengan tepung ni ya, dia makin melekit . So you kena guna tak tahulah 2 senduk ke apa, sudu ke apa. Tengok tu dia punya melekit tu macam mana. Susah payah juga buat pancake ni.
Ini dia sluring yang dah siap bersama dengan lingonberry jam ya. Dan disertai sekali dengan bacon tadi tu ya. Jangan lupa subscribe ke channel kami. Dan Assalamualaikum.